Dan seterusnya kita nak beralih pula bersama dengan sahabat kita yang mana akan berkongsikan mengenai keunikan Malaysia yang berada di Miri, Sarawak. Kita ada Terry Justin. Hello Terry. Pagi Fiona Muaz. Pagi. Pagi. Okey. Terry, tadi sebenarnya kan di awal pagi Muaz ada try nak belajar bahasa Sarawak. Aduh, kan. Mungkin Terry boleh betulkan. Cuba Muaz cakap sikit. Saya dah lupa dah tadi tau. Yang saya paling ingat selalu saya cakap untuk Sarawak ni, Sik Cayakah? Betul tak Terry? Sik Cayakah? Sik Cayakah? Tak percayakah kan? Tak percaya. Sik Cayakah? Sik Cayakah? Tak percaya? Macam mana jawab dia? Sik percaya. Sik percaya. Sik percaya. Sik percaya. Susah juga. Okey, kita nak kenalkan Terry Justin merupakan seorang pensyarah kepada anda semua yang sedang menyaksikan ni. Okey, kita nak tanyalah sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum dan juga budaya dan sebagai seorang berketurunan Iban. Okey, apakah keunikan kaum Iban? Kongsikan bersama kami. Kalau kaum Iban, satu aspek yang unik bagi kaum Iban adalah adat berjalai. Kalau diterjemahkan, berjalai bermakna berjalan. Ini adalah adat turun-temurun kaum Iban. So, kalau masa dulu yang menjalankan adat ni adalah orang lelaki. So, kalau kita lihat pada masa dulu banyak lelaki Iban yang menjadi askar, jadi polis, sebab ini cara mereka untuk berjalai, untuk mengembara, untuk mendapat ilmu. Tapi sekarang adat berjalai ni dia berubah sedikit sebab bukan lelaki saja yang berjalai, tetapi kaum perempuan Iban juga yang berjalai. So kalau kita lihat di mana-mana saja, especially dalam oil and gas industry kan, banyak lelaki Iban yang menyertai oil and gas industry yang kita boleh bertemu dengan Iban di mana-mana saja. Betul. Kalau ada oil and gas industry. And kalau di KL pun banyak juga kaum Iban yang mencari nafkah, mencari pengalaman, mencari kerja. So ini adalah sebahagian daripada adat berjalai. Inilah yang unik bagi saya. Ia tidak bermakna adat bertelun, okey, tapi juga adat yang intangible yang kita tidak dapat lihat. Betul. Jadi kalau kita tengok juga selain daripada itu Terry, mungkin ada do and don'ts lah untuk kita nak mengenali ataupun nak mengenal dengan lebih lanjut mengenai masyarakat kaum Iban ini. Kadang-kadang kita tahu ni kawan kita dia merupakan masyarakat kaum Iban. Tapi kita tak tahu do and don'ts, kita tak tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh. Kadang-kadang kita ni terlepas cakap lepas tu alamak, sorry lah kita tak tahu. Jadi mungkin secara ringkasnya Terry boleh kongsikan bersama dengan kita. Do's and don'ts. Mungkin kalau nak bercakap tu kadang-kadang kita terlepas cakap ke, jangan sentuh isu ni ke. Mungkin Terry? Saya rasa sebagai satu kaum di Asia ada banyak yang sama across all adat dan kepercayaan. So seperti kalau kita nak bercakap dengan orang yang lebih senior daripada kita tak boleh panggil dengan first name. Menyentuh kepala jangan. Kalau kita nak lalu di depan orang, sila buat. I think lebih kurang macam adat Melayu juga. Okey. Kalau kita tengok kan, sekarang Terry tengah buat research mengenai Dayak, kaum Dayak yang urban juga dan juga dengan tattoo industry. Jadi mungkin boleh Terry kongsikan bersama kami di sini mengenai sebab mungkin tattoo industry ni dekat Sarawak, Sarawak it's common. Betul. Untuk kaum Sarawak. So boleh kongsikan bersama dengan kami mengenai tersebut? Boleh. Saya tengah menjalankan kajian tentang tattooing, adat tattoo, tapi di setting urban. Sebab kebanyakan study, research yang dibuat orang Barat, dia fokus dengan aspek adat tattooing ni dia akan luput tak lama lagi, akan hilang. Tetapi
kita ada urban yang Dayak yang masih bangga dengan adat tattooing. So kenapa kita tak fokus dengan yang orang muda macam ni? And then kita ada juga orang Dayak yang muda yang masuk dalam bidang commercial tattooing. So kenapa kita tak study aspek yang macam ni? Kenapa kita harus ikut fokus dari barat yang mengatakan adat kita makin lupus akan hilang? Ini adalah Orientalism. Ini persepsi salah. Sebab banyak orang muda Dayak yang sekarang ni dia orang bangga dengan adat tattooing. Sebab itu identiti mereka sebagai Iban Dayak atau Dayak. Okay. Sebenarnya saya setuju lah. Saya memang pernah nampak juga orang, saya tak pasti orang Dayak ke apa, tapi masih lagi ada tattoo yang mengenakan ciri-ciri tradisional sebegitu. Jadi setuju dengan apa yang Terry cakap. Tapi nak tanya juga, macam mana pula dengan tradisi tinggal dalam rumah panjang? Betul. Adakah masih lagi mempraktikkan benda tersebut dengan secara luasnya dan ataupun tidak? bagaimana pula dengan untuk new age ni yang muda-muda, adakah mereka masih lagi duduk di sana ataupun mereka keluar untuk terus explore benda-benda yang ada? Budaya hidup di dalam rumah panjang masih kekal. Kepada yang merantau keluar negeri, keluar negara, mereka akan memastikan sekurang-kurangnya sekali setahun, especially masa gawai, mereka akan balik ke rumah panjang mereka. Sebab dari persepsi saya, kalau anda linkage hubungan antara rumah panjang dan anda tidak akan putus. Sebab rumah panjang tu bukan saja kampung, itulah keluarga, itulah tanah adat kamu. So you have to go back. Kamu mesti cuba sedaya upaya balik setahun sekali. Tapi disebabkan macam kita dah lebih 2 tahun dah, betul, COVID-19 pandemic, so kebanyakan kaum Iban, kaum Dayak yang lain tidak dapat balik semasa gawai. So ini yang menjadikan. Tapi adat tu masih kekal. Dan tidak akan luput. Baik, Terry, mungkin kalau ada yang nak mungkin bertanyakan pendapat ataupun berkongsi idea, ada Facebook atau Instagram yang boleh mereka pergi pada Terry? Facebook ada dengan nama saya, Terry Justin Dead. Alright. Ya, yang itu. Okey. Okey, baiklah. Terima kasih Terry sebab sudi bersama kami kongsi begitu banyak info. Betul. Terima kasih Terry. Satu ilmu pengetahuan yang harus kita mempelajarinya. Sebab kalau kita betul-betul keluarga Malaysia, kita kena tahu semua perkara supaya kita ada. Yang perkara pertama, menghormati antara satu sama lain. Dan kejap lagi kita akan kembali semula untuk terus bersama dengan anda. Kita berbicara mengenai keunikan Malaysia. Kekal bersama dengan kami di Borak Kopitiam.